Hai, jadi kita akan sekarang membincangkan tentang asas pemikiran komputasional iaitu tajuk bab 1, tingkatan 1 Secara asasnya apa itu pemikiran komputasional? Apabila kita bercakap tentang pemikiran komputasional ini, kita sebenarnya uh, ingin belajar bagaimana untuk membuat satu komputer uh, menyelesaikan satu masalah okay, Bukannya kita nak ajar kamu macam mana komputer berfikir ataupun bagaimana komputer menyelesaikan masalah itu sendiri sebab semua komputer diprogram oleh manusia. Manusia mencipta komputer. Walaupun dia ada artificial intelligence, tapi hakikatnya adalah komputer itu telah diprogram oleh manusia. Dan komputer berfikir ataupun menyelesaikan satu masalah berdasarkan apa yang telah diinputkan oleh manusia. Okay. Um, tidak ada komputer yang buat masa ini boleh berfikir secara sendiri. Apa yang berlaku dalam apa yang anda lihat Contohnya apabila anda menggunakan presen, presen ataupun game Komputer itu telah diprogram untuk melaksanakan suatu benda Berdasarkan pelbagai kemungkinan yang ada Jadi di sini untuk ASK kita belajar tentang bagaimana komputer itu uh, Menyelesaikan masalah dengan menggunakan kaedah-kaedah yang sudah kita inputkan ke dalam sistem ataupun uh, operasi tersebut okay, Jadi pemikiran komputasional adalah satu proses pemikiran dengan tujuan untuk menyelesaikan masalah oleh manusia dengan berbantukan oleh mesin atau kedua-duanya sekali dengan menggunakan asas sains komputer okey kita menggunakan asas sains komputer untuk menyelesaikan satu masalah okey yang kedua adalah masalah yang besar biasanya kita cuba selesaikan dengan menggunakan pemecahan masalah itu kepada menjadi lebih kecil kita ambil contoh macam roti okey kalau kita nak makan satu roti yang besar seperti ini sukar jadi untuk menyelesaikan ataupun memudahkan penyelesaian masalah itu, kita potong roti itu kepada bentuk-bentuk lebih kecil Maka dia akan lebih sesuai dan senang untuk dimakan okay. Sama juga dengan masalah-masalah yang besar, apabila kita kecilkan kepada bahagian-bahagian kecil, mudah lagi untuk diselesaikan okay. Dan cara pemikiran computational berfungsi adalah satu, masalah itu akan dipecahkan melalui teknik larayan Okay, semua teknik-teknik yang disenaraikan di sini akan diterangkan pada bab-bab ataupun video-video akan datang. Uh, jadi yang pertama adalah masalah itu akan dipecahkan melalui teknik kelarayan. Kemudian masalah itu akan dikenal pasti corak yang sama. Okay, dan ini menggunakan teknik pengecaman corak. Selepas itu, perkara-perkara yang tidak penting, unimportant stuff, unimportant components akan ditinggalkan melalui teknik peniskalan. Dan akhir sekali, selepas tiga bahagian ini dibuat maka teknik penyelidikan akan digunakan untuk menyediakan satu model untuk menyelesaikan masalah tersebut. Dalam uh, menyelesaikan masalah pemikiran komputasional, okay, kemahiran-kemahiran yang anda perlu ada adalah kemahiran berfikir secara logik. Okay, anda perlu terang jelas tentang apa yang anda nak fikirkan, bagaimana masalah itu boleh diselesaikan secara logik. Maksudnya, secara betul. Okay, bukan sesuatu yang anda bayangkan, boleh berlaku uh, macam alien dan sebagainya. Itu tidak logik lah. Yang kedua adalah anda mesti mempunyai kemahiran membina algoritma. Ini akan diajar dalam tingkatan satu, dua dan tiga. Yang ketiga adalah kreativiti. Ini saya sangat sangat pentingkan sebab dalam pengaturcaraan dalam uh, komputer tidak ada satu cara yang betul. Banyak cara yang anda boleh buat untuk menyelesaikan masalah-masalah yang ada di dunia ini dengan menggunakan komputer. Yang ketiga adalah perlu ada kemahiran untuk belajar daripada kesilapan ataupun kesalahan sebab uh, kalau kita tidak buat salah, maka kita tidak akan tahu apa keburukan dan kebaikan satu benda. Jadi, jikalau berlaku sesuatu kesalahan, ada baiknya kita belajar daripada kesalahan itu, jangan sombong dan kita boleh memperbaiki kesalahan tersebut supaya apa yang kita hasilkan lebih bagus pada masa hadapan. Uh, kedua akhir adalah kita berupaya menjelaskan sebab bagi saya ini penting uh, kerana kalau ada anda membuat satu atur cara, ada sebab anda membuat atur cara tersebut. Ada sebab anda ingin menyelesaikan masalah tersebut. Jadi, perlu dijelaskan dengan teliti sebab kalau anda sendiri faham masalah itu, baru anda boleh selesaikan. Kalau anda tidak faham apa masalah itu, anda tidak boleh menjelaskan masalah itu, anda tidak boleh menjelaskan penyelesaiannya, maka anda tidak boleh menyelesaikan masalah itu. Dan yang terakhir adalah uh, kemahiran bekerja dalam berpasukan. Ramai di antara kita suka bekerja sendiri. Tetapi, bak kata orang putih lah pepatah orang uh, Dua kepala lebih baik daripada satu Jadi apabila anda boleh bekerja dalam satu pasukan Maka senanglah untuk anda Menyelesaikan masalah-masalah yang timbul Kerana ada antara kita Mungkin tidak nampak aspek sebelah Satu lagi Tetapi kawan lain nampak Jadi apabila anda boleh bekerja sebagai satu pasukan Maka mudahlah untuk Menyelesaikan apa-apa masalah yang berkaitan dengan Pemikiran komputasional Jadi um, itu saja untuk video kali ini untuk teknik-teknik dalam pemikiran computational anda saksikanlah video-video yang selepas ini yang telah saya hasilkan terima kasih